أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن اقتدى بهدي إلى يوم الدين. اللهم يا فتاح، اللهم يا عليم، اللهم يا خبير، اللهم يا مبدئ، اللهم يا معيد، اللهم افتح علينا فتوح العارفين، وافتح علينا حكمتك، وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Puji syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas pelbagai limpahan rahmat dan karunia pada kita semua. Kemudian salawat dan salam pada junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saudara fillah yang dikasihi sekalian, insya-Allah kita akan membincangkan surah An-Nahl dari ayat 48 sampailah ayat 50 yang terdapat pada muka surat 272. Saudara fillah yang dikasihi sekalian, pada ayat ini kita akan mendapatkan adanya ayat yang kita disuruh untuk sujud tilawah ataupun sujud sajadah. Ada ayat sajadah, ayat yang apabila kita membaca atau mendengarnya maka kita disunatkan. Tuan-puan kena ingat, disunatkan. Mana sunat hukumnya untuk kita sujud, sujud tilawah. Dan ia bukan wajib. Arti kata kalau keadaan tidak memungkinkan maka kita boleh saja tak sujud. Kalau memungkinkan tempat kita itu lapang dan kita pun ada kesempatan untuk melakukan itu, maka kita sunat untuk melakukannya, sebab dengan melakukan itu kita akan dapat pahala. Ulama berbeza pendapat apabila tidak memungkinkan kita untuk bersujud. Sebabkan mungkin tempat kita yang tidak memungkinkan untuk melakukan tersebut, adakah perlu kita buat yang lain sebagai ganti? Di sini ulama berbeza pendapat. Ada yang pendapat berkata bahawasanya tak perlu ganti, sebab dia hanya sunat saja, dia kata. Maka tak perlu ganti dengan yang lain. Ini ada pendapat dia juga. Dan pendapat kedua adalah iaitu boleh kita ganti, dan ini salah satu pendapat yang dikemukakan oleh Imam Al-Ghazali kalau tak silap saya, yang mana kita boleh baca iaitu subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, ataupun zikir-zikir yang lain yang menunjukkan bahawa kita mengagungkan dan membesarkan Allah Subhanahu wa taala. Sebab ayat yang ada sujud tilawah ini ayat yang menunjukkan bahawasanya makhluk lain menyedari kebesaran Allah Subhanahu wa taala, maka mereka tunduk dan bersujud kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita orang beriman perlu mengambil pendekatan yang sama apabila keadaan kita memungkinkan. Jadi oleh itu, saudara fillah yang dikasihi sekalian, saya mengambil pendekatan kedua yang mana saya akan ganti dengan zikir. Zikir apa dia? Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Siapa di antara tuan-puan yang mengambil pendekatan tak perlu ganti apa-apa, maka tuan-puan ambillah pendapat itu, mana tuan-puan selesa. Dan sekiranya tempat tuan-puan nanti di rumah tuan-puan memungkinkan untuk sujud, sujudlah. Ini bagi saya sekarang ini di depan saya ada kamera dengan semua, saya tak mungkin, maka oleh itu saya akan ganti dengan zikir subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Baik, saudara fillah yang dikasihi sekalian, mari kita baca ayat yang akan menjadi tumpuan kita pada kali ini, iaitu surah An-Nahl ayat 48 sampai 50. Sila tuan-puan baca sendiri di rumah masing-masing. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
أولم يروا إلى ما خلق الله من شيء يتفيأ ظلاله عن اليمين والشمائل سجدا لله وهم داخرون ولله يسجد ما في السماوات وما في الأرض من دابة والملائكة وهم لا يستكبرون يخافون ربهم من فوقهم ويفعلون ما يؤمرون صدق الله العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Maknanya, dengan menyebut nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Dan apakah mereka tidak memperhatikan suatu benda yang diciptakan Allah? Bayang-bayangnya berbolak-balik ke kanan dan ke kiri dalam keadaan sujud kepada Allah dan mereka bersikap rendah hati. Dan segala apa yang ada di langit dan apa yang ada di bumi hanya bersujud kepada Allah, iaitu semua makhluk bergerak bernyawa ataupun bernyawa dan juga para malaikat. Dan mereka, iaitu malaikat, tidak pernah menyombongkan diri. Mereka takut kepada Tuhan yang berkuasa di atas mereka dan melaksanakan apa yang diperintahkan kepada mereka. Maha benar Allah ke atas firman-firman-Nya. Saudara fillah yang dikasihi sekalian, dari segi tafsir, ayat ini kembali mengecam orang-orang kafir Quraisy selepas mereka merasa aman dengan kejahatan yang mereka lakukan. Maka Allah mengecam pula. Ingat, soalan pada ayat ini bukanlah soalan Allah tak tahu. Ya. Ini ada soalan juga. Maka soalan ini adalah majazi. Allah bertanya dalam ayat ini, awalam, apakah orang-orang yang, apakah mereka tidak memperhatikan? Tuan-tuan dikasihi sekalian, soalan ini bukanlah soalan bertanya betul-betul, tetapi di sini adalah soalan yang bersifat majazi. Arti kata Allah mengecam perbuatan mereka yang tidak memperhatikan alam. Maka soalan ini namanya apa tuan-puan? Siapa tahu? Semalam saya ada membincangkan tentang jenis-jenis soalan kan dalam Al-Quran. Soalan yang datang ada dalam bentuk istifham. Apa pertama? Istifham hakiki. Yang kedua adalah istifham majazi. Istifham majazi ini dia ada beberapa kategori. Maka istifham yang ada pada ayat ini adalah istifham ingkari nama dia. Itu Allah mengingkari perbuatan orang-orang kafir Quraisy yang tidak berfikir dan tidak melihat alam ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Sehingga mereka tidak sampai kepada hakikat. Allah mengingkari itu. Arti mereka tak berfikir, tidak memperhatikan. Maka Allah kata, awalam yarau ila ma khalaqallahu min syai'. Maka apakah mereka tidak memperhatikan sesuatu benda yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala?
Ya. Benda yang diciptakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, di antara fenomena yang ada adalah iaitu yatafayya'u zilaluhu. Bayang-bayangnya itu berbolak-balik dari kiri ke kanan. Ya. Tuan-tuan perempuan dikasihi sekalian, di negara Arab, matahari itu begitu nampak kesannya. Ya. Demikian juga tuan-puan dikasihi, kalau malam bulan, kalau bulan di sana tuan-puan cerah. Dan cerah dia itu nampak kesannya kepada bangunan-bangunan pokok-pokok yang berdiri tegak di sana. Sebab apa tuan-puan? Langit mereka itu jarang yang ada awan. Macam tempat kita, ya, banyak awan, ya kan? Hari sebenarnya siang, tapi kadang-kadang macam mendung, ya, nak turun hujan, ya kan? Tapi di sana tuan-puan, karena jarang hujan, awan-awan itu jarang kita nampak. Hatta pada malam hari, kita akan kelihatan itu. Kalau bintang itu, memang nampak bintang tu. Cantik. Ya. Kalau bulan tuan-puan, memang nampak bulan mengambang tu. Apalagi kalau tengah purnama, ya kan? Pertengahan bulan. Masya Allah. Memang cantik nampak tuan-puan. Maka penyair-penyair Arab mengungkapkan kecantikan itu dengan bulan, kadang-kadang dengan dengan bintang. Sebab mereka nampak kesannya itu. Di antara kesan daripada bulan, matahari itu adalah dia memberikan bayangan kepada benda-benda yang ada di sekeliling mereka pada waktu itu. Allah Subhanahu Wa Taala mengajak mereka untuk memperhatikan itu. Memperhatikan setiap ciptaan Allah Subhanahu Wa Taala ada bayang-bayang. Ya. Dan semua itu, ya, dengan bayangnya ke kiri dan ke kanan, ya kan? Kata Allah Subhanahu Wa Taala sebagai tanda sujud mereka kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sujjadan lillah. Mereka bersujud, itu adalah tanda sujud mereka pada Allah Subhanahu Wa Taala, yang mana mereka mengikut, ya, mengikut kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau sekiranya matahari datang dari sebelah kanan, maka dia dapat bayang sebelah kiri. Nanti matahari pindah ke kiri, maka dapat bayang sebelah kanan, ya kan? Mereka mengikut kepada apa yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, mereka tidak pernah mungkin tuan-puan, matahari awak janganlah terbit di sini, ya. Saya nak bayang saya dari sebelah kiri, saya tak nak dari sebelah kanan, tak ada. Maka benda-benda yang diciptakan oleh Allah, tumbuh-tumbuhan, gunung ganang, ya, mempunyai bayang-bayangan yang ikut matahari beredar, bulan bergerak. Di mana posisi bulan, di sanalah dia akan berada. Bayangannya itu berpindah juga. Nanti dalam sesi tadabbur kita akan bincangkan lebih dalam, tuan-puan. Jadi, tanda benda-benda tersebut mempunyai bayangan ke kiri dan ke kanan, menunjukkan mereka bersujud kepada Allah Subhanahu Wa Taala, wahum dakhirun, dan mereka merasa kerdil, merasa kecil, merasa rendah diri, rendah hati mereka. Mereka tak sombong. Maka mereka ikut kepada ketetapan Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau memang matahari datang dari sebelah kanan, tak apa, bayang saya sebelah kiri. Kalau matahari datang sebelah kiri, maka bayang aku sebelah kanan. Mereka menerima. Mereka tidak membantah. So, saudara fillah yang dikasihi sekalian, ayat ini menjelaskan orang kafir kenapa tak perhatikan itu. Dalam arti kata, orang kafir melihat bahawa fenomena tersebut, ketika Allah menentukan bahawa Nabi itu adalah Nabi Muhammad, kenapa awak tak terima? Ini berbeza dengan manusia kafir. Ketetapan Allah dia tolak. Ketentuan Allah dia bantah. Sedangkan makhluk-makhluk ciptaan Allah ini, mereka tunduk dengan ketentuan dan ketetapan Allah Subhanahu Wa Taala. Maka dilanjutkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala bagaimana? Walillahi yasjudu ma fis samawati wa ma fil ard. Bukan hanya
pokok-pokok, gunung ganang yang ada di atas bumi ini yang bersujud tunduk kepada Allah Subhanahu wa taala, tapi kata Allah, semua yang ada di langit dan di bumi, ya, kecuali dua makhluk. Ya, itu jin dan manusia. Ini dua makhluk ini yang susah nak tunduk kepada Allah Subhanahu wa taala, bersujud kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya. Mereka susah untuk merendahkan diri mereka, sehingga menerima ketentuan Allah dengan hati yang lapang. Ya. Kata Allah Subhanahu wa taala, dabah segala benda yang bergerak, yang bernyawa tunduk pada Allah Subhanahu wa taala. Hatta sebenarnya benda mati pun sujud kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan di antara makhluk Allah yang diberi tanggungjawab yang sentiasa sujud kepada Allah adalah malaikat. Ada 3 makhluk utama yang Allah Subhanahu wa taala ciptakan, iaitu malaikat, jin dan manusia. Maka malaikat ini semuanya sujud kepada Allah Subhanahu wa taala, tunduk kepada Allah Subhanahu wa taala. Jin majoritinya mengingkari Allah Subhanahu wa taala, ada di antaranya yang sujud. Manusia pun demikian. Manusia dengan jin adalah 2 makhluk Allah yang diberi taklif, nama dia, diberi tanggungjawab oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka mereka akan bertanggungjawab nanti. Karena ada tanggungjawab inilah tuan-tuan dan kawan, mereka akan dihisap. Ustaz, jin dihisap tak? Ya, dihisap. Karena dia dihisaplah tuan-tuan, maka di antara jin itu akan ada masuk neraka. Masuk surga tak Ustaz? Ya, jin ada masuk surga. Tapi jangan tuan-tuan takut. Ketika dia masuk surga, tuan-tuan masuk surga, dia takkan kacau tuan-tuan lagi dah. Ini yang Allah Subhanahu wa taala jadikan 3 makhluk ini, dan mereka itu diberi tanggungjawab. Tapi malaikat di antara makhluk Allah yang performance-nya terbaik. Akan tetapi manusia, kata Allah, makhluk yang terbaik juga. Dengan syarat apa dia itu? Dia mengikuti jejak langkah malaikat itu. Maka ulama ada berkata bahawasanya manusia ini diberi oleh Allah keistimewaan malaikat, dan satu lagi adalah keistimewaan haiwan. Maka pada dirinya ada kecenderungan untuk jadi malaikat, ada kecenderungan untuk jadi haiwan. Apabila manusia mengikuti kecenderungan malaikat, maka dia lebih baik daripada malaikat. Apabila manusia mengikuti kecenderungan haiwan, maka dia lagi teruk daripada haiwan. Maka Allah dalam ayat yang lain apa dia? Balhum adal. Mereka lebih teruk, lebih sesat daripada haiwan. Sebab haiwan tidak diberi akal oleh Allah Subhanahu wa taala, manusia diberi akal. Kenapa dia bersikap dan bertindak seperti haiwan? So, saudara fillah yang dikasihkan, lebih lanjut Allah Subhanahu wa taala menerangkan tentang keistimewaan malaikat ini. Maka Allah kata, yakhafuna rabbahum min fawqihim. Sifat malaikat ini adalah dia selalu rasa takut kepada Tuhan mereka yang ada di atas mereka. Artinya yang berkuasa ke atas mereka. Mereka takut, ada takut itu. Dan selanjutnya apa lagi keistimewaan malaikat? Wa yaf'aluna ma yu'marun. Dia melaksanakan setiap perintah Allah Subhanahu wa taala tanpa tanpa menggugatnya, tanpa membantahnya. Ini keistimewaan malaikat. Jadi ayat Allah ini mengajak orang kafir Quraisy untuk memahami ciptaan Allah, yang mana ciptaan Allah ini secara umumnya sentiasa tunduk dan patuh kepada ketentuan dan ketetapan Allah Subhanahu wa taala. Saudara fillah yang dikasihi sekalian, itu dari segi tafsir kita terhadap ayat ini, dan ayat ini sangat baik untuk kita tadabburi. Selamat datang Kak Asmah, lambat lewat sikit. Kita apa Kak Selamat bergabung Mungkin juga Kak Salamah Ahmad Waalaikumsalam. Baik, saudara fillah yang dikasihi sekalian, dari segi tadabbur, saya ingin tuan-puan melihat
ayat ini dengan fokus kepada, iaitu yang mana kata Allah Subhanahu wa taala, ma khalaqallahu min syai'in yatafayya'u dhilaluhu 'anil yamini wasyama'il. Ya. Yatafayya'u dhilaluhu 'anil yamini wasyama'il. Yang mana setiap benda yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala ada bayangan yang berbolak-balik dari kiri ke kanan. Ya. Saudara fillah yang dikasihi sekalian, Allah Subhanahu wa taala menciptakan sesuatu, ya, kalau tuan-puan lihat gunung ganang ataupun pokok, ya, yang mana dia ada bayang. Bayang ini disebabkan oleh apa tuan-puan? Faktor dari luar. Ada matahari dan ada bulan. Ya. Karena matahari lah, maka ada bayang. Apabila matahari terbit dari sebelah kanan, bayang di sebelah kiri, kan? Apabila matahari terbit dari sebelah, apabila terbenam atau dia berada di sebelah kiri, sebelah barat, maka dia terbit sebelah, ada bayang sebelah kanan dia. Ya. Ataupun pada waktu malam, ya, seperti saya kata, ada bayang juga malam hari, kan? Saudara fillah yang dikasihi sekalian, saya teringat ketika sampai pada ayat ini dan menggambarkan diri saya sebagai benda tersebut, sebagai makhluk ciptaan Allah, kan? Yang mana ada terbit, yang mana tuan-puan kata saya, kita ada faktor luaran yang datang kepada kita. Ya. Faktor luaran ini, kalau saya menggambarkan yang kanan ini sebagai nikmat, yang kiri ini sebagai apa? Sebagai ujian. Kalau tuan-puan faham bahasa Arab, ya, kalau tuan-puan lihat, yamin, tuan-puan kasih sekalian, itu adalah singular. Syama'il itu adalah jamak daripada shimal, dari segi bahasa Arab dia. Menunjukkan tuan-puan dikasih sekalian, banyak ujian yang kita hadapi dalam kehidupan kita ini. Banyak musibah yang menimpa kita. Ya. Jadi daripada kanan kita dapat nikmat Allah Subhanahu wa taala, dari kiri kita dapat ujian-ujian, musibah yang menimpa kita. Tuan-tuan puan-puan dikasih sekalian, apakah yang perlu kita lakukan, tuan-puan? Ingat, benda tadi yang diciptakan oleh Allah, dia menerima. Ya. Dia menerima ketentuan tersebut. Maka setiap benda tersebut, tuan-puan dan saya, memberikan bayangan. Arti kata, bayangan di sini manfaat. Sebagaimana tuan-puan tahu ketika matahari, dia mempunyai bayangan. Tuan-puan berteduh di bawah bayangan itu, tuan-puan terasa apa? Terasa nikmat, kan? Ada pokok, ya. Matahari, maka tuan-puan duduk di bawah pokok tersebut, rindang, kan? Ataupun di bawah bayangan itu, tuan-puan tak kena sinar matahari. Menyebabkan tuan-puan rasa apa? Selesa. Saya menggambarkan bayangan ini sebagai itu manfaat. Dalam arti kata, tuan-puan dikasih, seorang mukmin ketika datang ketentuan Allah dalam bentuk nikmat ataupun dalam bentuk ujian, dia sentiasa memberi manfaat. Dia tidak berhenti untuk mendatangkan kebaikan. Ya. Ada sesuatu yang keluar daripada dia. Dia menerima ketentuan Allah tersebut. Ya, memang ini dari Allah. Yang baik ini dari Allah. Yang ini pun dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Whatever, saya kena memberi manfaat. Lihatlah itu. Tunduk dan patuh kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan tuan-puan dikasih sekalian, hasil daripada ataupun tuan-puan ketundukan dan kepatuhannya dan usahanya untuk memberi manfaat kepada sekelilingnya itu sebagai bukti apa dia? Sujadan. Ya. Sebagai bukti dia
bersujud kepada Allah Subhanahu wa taala, tunduk kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka kita orang beriman tuan-tuan, ketika kita menerima ketentuan Allah Subhanahu wa taala yang baik ataupun yang buruk, dan walaupun baik dan buruk kita berusaha juga untuk memberi manfaat kepada orang-orang sekeliling, itu sebagai manifestasi rasa ketundukan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Sujadan tuan-puan, sujud merupakan salah satu bentuk ibadah. Ketahuilah tuan-puan, apabila kita dapat menerima takdir dan ketentuan Allah dengan hati yang lapang, redha, dalam masa yang sama kita tetap berusaha untuk memberi manfaat kepada sekeliling kita, itu adalah ibadah yang paling besar tuan-puan. Ibadah yang sangat besar. Orang ingat tuan-puan, ibadah itu hanyalah ibadah, itu rukuk, sujud, puasa, haji itu saja. Sebenarnya tuan-puan dikasihkan, apabila kita berjaya menenangkan hati dan jiwa kita dalam menghadapi ujian di sekeliling kita, itu adalah ibadah. Bukankah bukankah Allah Subhanahu wa taala mengatakan bahawa sabar itu pahalanya besar? Lebih besar daripada ibadah yang lain tahu. Maka ketahuilah tuan-puan, masa kita dihadapkan oleh Allah ujian, baik ke ataupun buruk ke, nikmat ke ataupun musibah ke, ketahuilah aku perlu menghadapinya dengan hati yang lapang, hati yang redha. Dan ini merupakan ibadah aku kepada Allah Subhanahu wa taala. Terima. Tunjukkan ia sebagai bentuk sujud kita, bentuk ketaatan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita merasa Allah Subhanahu wa taala datangkan ini sebagai kuasa dia, kebesaran dia. Nak macam mana ini yang ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala? Sebagaimana gunung ganang tuan-puan dikasih sekalian, pokok-pokok tuan-puan ketika mendapatkan matahari dari sebelah kanan dia ataupun sebelah kiri, dia terima je. Macam mana dia kata? Dia terima ketentuan Allah itu. Menerima ketentuan Allah Subhanahu wa taala merupakan satu langkah positif untuk kita dapat hidup dengan aman, tenang, tentram dan bahagia dalam kehidupan dunia ini tuan-tuan. Dan insya-Allah di akhirat pun seperti itu juga. Jadi jadikan ia sebagai apa? Manifestasi daripada sujud dan ibadah kita. Menerima ketentuan Allah tersebut. Dan juga tuan-puan dikasihi sekalian, salah satu cara untuk menghancurkan kesombongan kita. Maka ujung ayat yang 48 tersebut, wahum dakhirun. Mereka merasa rendah hati mereka. Artinya mereka tak sombong. Dengan ketentuan Allah itu, mereka belajar untuk menghancurkan ego dia. Dan memang pun akhirnya tuan-puan, Allah datangkan macam-macam berlaku kat kita tuan-puan, nak train kita, nak latih kita untuk membuang kesombongan dalam hati kita. Yang akhirnya, kalau betul proses penyucian diri kita, proses perbaikan diri kita, transformasi diri kita, kita akan merasa Allah Maha Besar. Dan kita ini rasa nothing, rasa tak ada apa. Dan tuan-puan rasa bergantung dengan Allah Subhanahu wa taala. Itu yang tawakal kita cakap. Tuan-tuan puan-puan yang kasih sekalian, maka pada semalam saya ada menjelaskan pada tuan-puan bahawa ada kedudukan hati kita. Yang pertama dia sabar, kan? Yang kedua pada itu tawakal, Ketahuilah yang ketiga tuan-puan adalah iaitu redha. Apabila kita mampu redha terhadap ketentuan Allah Subhanahu wa taala, itu merupakan satu ibadah yang besar. Ibadah yang hebat tuan-puan. Ibadah yang hebat. Yang orang kadang lupa tuan-puan. Ya enggak. Ibadah tersebut hanya rukuk sujud saja. Kita tak nafikan ibadah rukuk sujud
adalah ibadah yang besar di sisi Allah Subhanahu wa taala. Tetapi apabila digabungkan dengan ibadah hati kita, ibadah sabar, ibadah redha, ibadah tawakal, baru dia jadi hebat lagi. Nah, ingat kalau boleh kita gabungkan ibadah zahir dengan ibadah batin. Ibadah zahir tu solat, puasa, zakat, haji, itu adalah ibadah zahir, infak. Kalau semua itu diiringi dengan ibadah batin kita, inilah yang sabar, tawakal, redha kepada ketentuan Allah Subhanahu wa taala. Ini merupakan satu kehebatan pada diri kita. Orang ini nanti akan berjiwa besar, tuan-puan. Akan nampak perbezaannya dari orang lain nanti. Inilah orang yang bijaksana nanti. Orang yang dapat membekali dirinya, melatih dirinya untuk sabar, tawakal serta redha terhadap ketentuan Allah. Maka ia akan menjadi orang-orang yang hebat, tuan-puan. Orang ini, tuan-puan kasih sekalian, orang yang berjaya mengalahkan. Tadi saya ada sebut pada tafsir, tuan-puan, kita ada dua nafsu, nafsu malaikat, ada nafsu haiwan. Ini kan nafsu malaikat ataupun kecenderungan kepada malaikat, kecenderungan kepada haiwan. Dia kata adalah memang boleh jadi malaikat, boleh jadi haiwan. Ketahuilah apabila kita membekalkan diri kita dengan sabar, tawakal dan redha, maka kita sedang menguatkan nafsu malaikat kita. Sedang menaikkan darjat kita kepada darjat malaikat dan bahkan lebih baik daripada malaikat. Malaikat masalah dia tak ada nafsu macam kita. Maka apabila manusia boleh menaikkan, melatih dirinya menjadi seorang penyabar, tawakal dan redha dengan ketentuan Allah Subhanahu wa taala, inilah satu kedudukan yang membuatnya tinggi. Jadi sabar, tawakal, redha, dan satu lagi, tuan-puan yang kasih, adalah tawaduk. Dah 4 dah tu level, tuan-puan dapat. Sabar, tawakal, redha dan tawaduk. Tawaduk lawan pada sombong, rendah hati tadi. Tahu tawaduk ni, tahu level dia, tahu kedudukan dia, tahu posisi dia. Ini orang yang tawaduk, tuan-puan. Tawaduk, saya kata sebelumnya, adalah meletakkan satu pada dia memposisikan dirinya sesuai dengan posisi dia, sesuai dengan keadaan dia. Kalau keadaan memang dia tak tahu, dia jahil, dia cakap tak tahu. Jadi tawaduk. Jadi sabar, tawakal, redha dan tawaduk. Ini level yang perlu kita inikan, yang perlu kita capai. Baik. So, saudara fillah ini kasih sekalian. Jadi, nafsu yang menghala kepada malaikat ini perlu kita jaga, kita pelihara, perlu kita train diri kita. Sebab inilah yang akan menjadi titik tolak, ataupun kayu ukur standard Allah nak tingkatkan diri kita. Dan kita ini, tuan-puan, boleh menjadi rendah, boleh. Ketika apa? Ketika kita memperturutkan nafsu haiwaniyah kita, keinginan kepada yang rendah. Maka Allah dalam surah At-Tin apa dia kata? Thumma radatnahu asfala safilin. Di antara manusia tersebut, ada yang dijatuhkan oleh Allah Subhanahu wa taala, ada yang diturunkan oleh Allah kepada tempat yang serendah-rendahnya, sehina-hinanya. Tempat apa tu? Kedudukan lebih hina daripada haiwan.
Kedudukan yang lebih hina daripada makhluk Allah yang lain. Tapi kita boleh jadi tinggi, lebih tinggi daripada malaikat. Apabila kita memperkasakan nafsu malaikah kita ini, keinginan untuk jadi orang baik, keinginan menjadi orang yang diredai oleh Allah, semua kita pasti ada keinginan tu. Keinginan untuk dekat dengan Allah, keinginan untuk melaksanakan perintah Allah, keinginan untuk lebih taat kepada Allah Subhanahu ada. Cuma biasanya keinginan ini berlawan dengan keinginan nafsu haywaniah kita tadi. Nafsu haywaniah kita pada relax je lah. Makan banyak-banyak, minum banyak-banyak, lepas tu tidur, lepas tu golek gelantang, kan? Tak payah buat apa. Yang penting makan, tidur. Nafsu syahwat, kan? Nafsu syahwat terlepaskan, dah settle. Saudara fillah yang dikasihi sekalian, kunci untuk menjadi lebih baik di sisi Allah, inilah dia. Baik, saudara fillah yang dikasihi sekalian, maka Allah Subhanahu wa taala menjelaskan tentang walillahi yasjudu ma fis samawati wa ma fil ard. Okey. Maka akhir daripada kebaikan jiwa kita, kedudukan kita yang makin meningkat di sisi Allah Subhanahu wa taala, itu adalah sujud. Merendahkan diri di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Ya. Sujud. Sujud ini, tuan-puan sekalian, merupakan amalan makhluk Allah yang lain. Perbuatan makhluk Allah Subhanahu wa taala selain daripada manusia dan jin. Maka kalau tuan-puan nampak pokok, ketahuilah pokok tersebut bersujud kepada Allah. Ya. Mengamalkan tu sabarnya, tawakalnya, redanya, tawaduknya, ini makhluk Allah dan bersujud kepada Allah. Ya. Kalau tuan-puan lihat semut, semut itu bersujud kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab dalilnya pada ayat ni. Walillahi yasjudu ma fis samawati wa ma fil. Hanya kepada Allah segala yang ada di langit dan di bumi bersujud. Ya. Min dabah, makhluk yang hidup pun seperti itu juga. So, saudara fillah yang dikasihi sekalian, maka kita yang faham prinsip ini, yang faham perkara ini, tuan-puan, akan menyebabkan kita makin berusaha beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya. Kesan daripada kita tahu kedudukan kita, tawaduk tadi tu kan, maka menyebabkan kita makin merendah diri di hadapan Allah dengan apa? Dengan melaksanakan perintah Allah dengan sukarela. Ya. Dengan sukarela. Ya, ada soalan, Ustaz, syukur ibadah hati juga ke? Ya, betul. Syukur adalah ibadah hati, nanti saya akan sampai. Ada sampai level tu nanti. Baik. Saudara fillah yang dikasihi sekalian. Jadi, bersujud kepada Allah Subhanahu wa taala mengikuti bahasa orang motivasi, tuan-puan, mengikuti gelombang alam sebenarnya. Ya. Menyebabkan kita serasi dengan alam. Ketika kita serasi dengan alam, maka hidup kita akan balance, tuan-puan. Ya. Bahkan makhluk Allah itu akan redha pada kita, suka lihat kita. Ya. Dia akan membantu kita juga, yang menyebabkan nanti urusan kita semakin mudah. Manusia sekarang ini enggan bersujud, enggan mengikuti rentak alam ini, rentak ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Maka
Apa yang berlaku tuan-puan? Berlaku kerosakan. Berlakulah percanggahan, ya, pertentangan. Alam menginginkan seperti ini, tapi makhluk melakukan seperti ini. Manusia melakukan seperti ini. Ini berlaku kerosakan yang ke bumi. Maka salah satu kesan daripada kerosakan yang dibuat oleh manusia pada tuan-puan, iaitu COVID-19 inilah. Ya, coronavirus inilah. Ini hasil daripada kerosakan manusia dan hasil daripada manusia membelakangi, ya, kebesaran Allah Subhanahu wa taala, ayat Allah Subhanahu, perintah Allah dan ketentuan Allah Subhanahu wa taala. Ya. So, saudara fillah yang dikasihi sekalian, apabila kita faham ini, kita makin tunduk, makin rajin bersujud pada Allah. Arti kata rajin solat. Ya, kita rasa solat itu masa kita meletakkan diri kita di tempat yang sama dengan makhluk Allah yang lain. Ya. Ya. Maka Allah Subhanahu wa taala menyuruh kita tuan-puan solat subuh, ya kan? Solat subuh ikut rentak malam tuan-puan. Malam dia berlabuh, ya kan? Dia nak habis. Maka dia turun. Maka kita pun sujud mengikut tu. Ya, tengah hari pun macam tu juga. Ya. Ketika bayang kita, bayang semua kan sama. Ya. Tunduk sikit bayang tersebut, kita pun solat. Nanti asar pun macam tu juga. Maghrib pun seperti itu juga. Ya. Dan isyak, ketahuilah tuan-puan, ketika kita melaksanakan solat 5 waktu, sebenarnya kita mengikuti rentak alam di sekeliling kita. Makhluk-makhluk bertindak seperti itu. Maka ketika manusia enggan untuk menunaikan solat, sebenarnya dia sedang menentang, sedang berhadapan dengan posisi yang opposite, yang bercanggah, yang bertentangan dengan alam ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Ya. Saudara fillah yang dikasihi sekalian, hati yang sabar, tawakal, redha dan tawadhu' melahirkan nanti jiwa yang tunduk, ya, jiwa yang sujud, ya, mahu melaksanakan perintah Allah dengan semangat. Ya. Baik, tuan-tuan puan-puan dikasihi sekalian. Jadi, maka Allah sebutkan malaikat di sini. Ya, di antara makhluk Allah yang istimewa adalah wal malaikah, dan malaikat. Wahum la yastakbirun. Mereka tidak sombong. Di antara malaikat ini ciri khas dia tak sombong, dia tak angkuh. Ya? Dia menerima ketentuan Allah Subhanahu wa taala. Ya. Menerima ketetapan Allah Subhanahu wa taala. Dia tahu kedudukan dia, posisi dia. Dia hanyalah pelaksana. Dia hanyalah, ya, malaikat ini tuan-puan dan kasih sekalian, kalau kita nak gambarkan dia umpama robot tuan-puan. Robot, dia didesain untuk apa, dia diciptakan untuk apa dia buat. Maka ada malaikat nanti tuan-puan, kerja dia memang cabut nyawa je cuma. Bagi kerja lain dia tak boleh buat tu. Dia desain untuk tu je. Sebagaimana manusia buat robot, ya, robot untuk masukkan skru je. Masuk skru je lah. So, malaikat seperti itu. Dan dia tak pernah komplain. Sebagaimana robot, tak pernah komplain. Kan? Selagi dia ada hidup, boleh menyala, dia buatlah. So, dia makhluk yang sangat patuh. Makhluk yang sangat patuh, teman-teman. Tak pernah menyombongkan diri. Dia tahu posisi dia hanyalah ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Wahum la yastakbirun. Maka wahum la yastakbirun ini, itu yang kita kata level hati tadi, tawadhu'. Tawadhu'. Tahu diri kita. Selalu tahu diri kita. Mana kita? Apa kedudukan kita? Apapun yang berlaku di sekeliling kita, tuan-puan dan sekalian, tahu diri kita. Aku ni hanya hamba Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah, pertama tuan-puan terima, ya Allah, ini ketentuan Engkau, ya Allah, aku redha. Ya, tapi saya ingatkan kembali tuan-puan, redha adalah amalan hati.
Dari segi perbuatan, kita kena berusaha. Kita kena melakukan satu tindakan, perbuatan yang menyebabkan nanti menarik kebaikan-kebaikan yang Allah Subhanahu Wa Taala hendak berikan kepada kita. Baik, saudara fillah yang dikasihi sekalian, disambung ayat itu lagi adalah antara sifat malaikat ini, yakhafuna rabbahum min fawqihim. Sifat malaikat ini adalah iaitu takut. Saya nak bagi tahu tuan-puan dan kasih sekalian. Takut ini ada dua jenis. Pertama adalah takut positif. Yang kedua adalah takut negatif. Ya? Okey. Takut negatif ini, takut positif itu takut sebab kita tahu memang perkara itu perlu kita takutkan. Ya? Dan takut positif ini tuan-puan dan kasih sekalian, seperti kita takut kepada mak dan ayah kita. Hampir. Saya bukan tak kata. Tuan-puan dan kasih sekalian, tuan-puan kalau dapatkan mak ayah yang memang baik orangnya. Ya. Mak ayah tuan-puan yang beri tuan-puan kasih sayang yang sepatutnya. Memberi nafkah yang sepatutnya. Memberikan pendidikan yang sepatutnya. Dia memang didik tuan-puan elok-elok. Ya. Sebagai anak, kalau saya secara peribadi tuan-puan, saya takut nak mengecikkan hati mak saya. Ya. Saya takut kalau sekiranya ayah saya marah kat saya. Sebab apa? Dia dah buat apa yang patut untuk saya. Takkanlah saya nak kecewakan dia. Takkanlah saya akan sedihkan dia. Ya. So, tuan-puan dikasih sekalian, takut saya kepada dia sebab saya tahu bagaimana baiknya. Seperti mana tuan-puan dikasih sekalian, takut pada bos kan, bos yang baik kan. Bos yang baik ni, yang takut kita lain tahu, bukan takut. Ada takut sebab benci ada juga ya, takut sebab dia zalim ya kan. Tak. Tapi ini tidak. Takut yang dimaksudkan kepada Allah inilah takut sebab kita tahu dia baik sangat. Sebagaimana kita bincang dah sebelum ni, bagaimana baiknya Allah Subhanahu Wa Taala, banyak nikmat yang dia bagi pada kita, apa yang kita perlukan dia sediakan. Ya Allah, tuan-puan, takkanlah kita nak kecikkan hati Allah, kalau ada kata hati takkanlah kita nak derhaka lagi. Rasa tak patut. Takkanlah Allah suruh kita buat ini, kita akan tinggalkan lagi sebab dia dah banyak bagi kat kita. Sebagaimana ibu bapa kita, ketika dia dah bagi pada kita macam-macam, lalu kita nak buat dia sedih lagi, rasanya tak sampai hati. Maka takut kita ini menyebabkan kita berjaga-jaga supaya jangan buat yang dilarang oleh Allah, yang tidak disukai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kak Khatijah, ya, takut sebab hormat, betul. Sebab kita hormat dia. Sebab kita tahu kedudukan dia tu. Dia baik sangat. Dia mulia sangat. Maka Allah di awal-awal Al-Quran kata, Ar-Rahman, Bismillahirrahmanirrahim. Dia maha pemurah, dia maha penyayang. Takkanlah pemurahnya Allah macam ni, sayangnya Allah macam aku akan kecewakan dia. Ya Allah, takkan mungkin ya Allah. Ini yang maksudkan khauf ini. Ya. Betul Kak Raja Saidatul Akmah, Maka malaikat takut kepada Allah Subhanahu Wa Taala sebab dia tahu Allah tu baik. Allah tu mulia, Allah itu agung. Ya. Apa lagi yang tak dia bagi? Ya. Ini yang dimaksudkan ya khafun sini semua. Ya. Dan ya khafun ini tuan-puan sekalian, dia lebih baik daripada yuhibbun. Ya. Orang katakan menyayangi. Ya. Dia lebih daripada menyayangi tuan-puan. Kita tahu bahawa kita menyayang Allah juga, kan?
Tetapi tuan-puan dan kasih sekalian, ya khafu ni tinggi. Sebab apa tuan-puan? Kadang-kadang orang yang menyayangi, awak sayang kat mak awak tak? Sayang. Tapi kenapa awak cakap macam tu juga? Kan memang manusia seperti itu. Tapi khauf ini menyebabkan kita lebih lagi dengan sayangnya kita kepadanya, dan dalam masa yang sama tuan-puan dan kasih, dengan respeknya kita tak nak mengecewakannya. Ya. So, saudara fillah yang kasih sekalian, maka level hati yang selanjutnya selepas tawaduk apa dia tu? Itu khauf ini. Ya? Khauf. Takut kalau mengecewakan Allah Subhanahu Wa Taala. Takut kalau Allah marah kat kita. Sebab kita rasa banyak nikmat yang Allah bagi pada kita. Banyak kebaikan yang dilimpah ruahkan kepada kita. Ya Allah, apa lagi aku tak nak berterima kasih, kan? Tak bersyukur, kan? Ya khafuna rabbahum min fawqihim. Maka ayat ini min fawqihim, di atas mereka. Sebab dia tahu level Allah Subhanahu tinggi di atas dia. Dia ini rendah betul. Ni malaikat faham sangat ni. Allah itu berkedudukan tinggi. Maka ayat min fawqihim bukan menunjukkan arah, ya. Maka dalam akidah Ahlussunnah kita menafikan arah daripada Allah. Tak, daripada Allah Subhanahu. Tapi yang dimaksudkan di sini kedudukan Allah yang tinggi daripada mereka. Malaikat ini tahu posisi Allah semua dan tahu posisi dia, maka dia, ya Allah, tak berani nak melawan Allah Subhanahu Wa Taala, tak berani nak membantah Allah Subhanahu Wa Taala, dan tak berani mengecewakan Allah Subhanahu Wa Taala. Ya. Saudara fillah yang dikasihi sekalian, ya khafuna rabbahum min fawqihim. Min fawqihim, dari atas mereka. Saudara fillah yang dikasihi sekalian, apa sambungan ayat tersebut? Wa yaf'aluna ma yu'marun. Maka khauf yang betul tuan-puan menyebabkan kita melaksanakan perintah Allah. Ke malaikat takut dia macam mana? Takut dia laksanakan perintah Allah. Jangan pula tuan-puan kata, saya takut, lepas tu tak buat apa-apa. Allah suruh salat, takutlah. Jangan, itu tak betul. Ya. Maka takut yang betul membawa kepada kita melaksanakan semua apa yang diperintahkan Allah dengan sedaya upaya kita. Kita cuba buat. Kita cuba laksanakan. Itu takut kita. Takut malaikat seperti itu. Ingat apa Allah suruh kita tiru sifat malaikat. Sifat hamba-hamba ni yang taat, kan? Dan ingat tuan-puan dan kasih sekalian, ketaatan ada dua jenis. Ketaatan, ya, kerana terpaksa, dan yang kedua adalah ketaatan kerana pilihan. Nama dia ta'atul iradiyah dan ta'ah al-riyadiyah. Ya. Taat karena memang pilihan. Taat karena memang dah tak ada pilihan. Tahuilah tuan-puan, malaikat dia tak ada pilihan. Memang Allah cipta dia untuk itu. Ya. Dan kita manusia, ketaatan itu adalah pilihan. Iradiyah kita. Maka ingat prinsip yang saya bagi pada tuan-puan sebelum ni. Segala yang kita buat disebabkan ada pilihan padanya, maka dia ada pahala. Dia ada balasan. Tuan-tuan puan-puan yang kasih sekalian, malaikat tidak dibalas. Dia memang itu di apa itu? Itu yang memang Allah bagi kepada dia. Dia kerja dia melaksana je cuma tahu. Maka dia tak ada masuk syurga, masuk neraka nanti. Ya? Dia menjaga syurga, menjaga neraka ada. Itu dia. So, manusia tuan-puan, taat dia adalah taat pilihan. Adanya pilihan kat sana.
iradiyah. Maka oleh itu, kita nanti ada balasan. Ada syurga, ada neraka. Sebab kita diberi pilihan. Oleh itu, saudara fillah dan kasih sekalian, kita sentiasa diberi pilihan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Termasuk di antaranya adalah pilihan kita nak memaksimalkan usaha kita pada 10 akhir Ramadan ni, atau hanya nak buat relax, hanya sibuk buat kuih, kan? Kuih raya, kan? Saudara fillah yang dikasihi sekalian. Jadi oleh itu, apabila manusia taat kepada Allah, maka ia lebih baik daripada taat malaikat. Sebab apa? Taat manusia atas pilihan. Taat malaikat memang dah diciptakan, dah ditentukan seperti itu. Taat makhluk yang lain, seperti gunung ganang, pokok, tumbuh-tumbuhan, tanaman, itu adalah taat ala iradiyah. Yang dia tak ada pilihan. Memang Allah ciptakan macam tu. Taat belaka. Maka ada, saya bincang pada tuan-puan dahulu adalah tentang Allah bagi amanah, kan? Amanah tu pada pilihan tadi tu. Beri amanah pada langit dan bumi, kan? Pada gunung ganang, mereka tak berminat untuk menerima amanah tersebut. Maka mereka nak macam mana mereka ada sekarang, tak ada pilihan. Diterimalah amanah itu oleh manusia. Amanah itu apa dia, tuan-puan? Pilihan. Ikhtiar. Huriyatul ikhtiar. Kebebasan untuk kita milih. Tapi ingat, tuan-puan, sebagaimana kita bincang dahulu, manusia dalam hal ini banyak yang melakukan dua perkara. Zalim. Yang kedua pada itu, zalim apa lagi? Jahula. Iaitu menzalimi amanah tersebut, dan ramai yang tak tahu pasal amanah tu. Saya nak tanya pada tuan-puan, siapa dari tuan-puan yang dah tahu tentang amanah yang Allah bagi pada kita itu adalah pilihan? Sebelum daripada kuliah saya ni lagi. Kalau tuan-puan tanya orang luar, tuan-puan tanya apa amanah yang Allah bagi pada kita, macam-macam jawapan dia. Kebanyakan dah tak tahu. Alhamdulillah, Allah jadikan kita bersama-sama dalam majlis ilmu kita. Maka Allah bagi kesempatan untuk kita mengetahui amanah yang Allah Subhanahu Wa Taala sudah berikan pada kita. Jaga elok-elok ni, sebab ia akan mempengaruhi akhir kesudahan kita. Maka pilihlah pilihan yang baik, yang akan diredai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Pilihlah perkara yang akan menyebabkan Allah suka pada kita. Maka apa yang Allah suka, Allah sebutkan dalam Al-Quran. Innallaha yuhibbus sabirin, kan? Innallaha ma'as sabirin. Innallaha yuhibbut tawabin, yuhibbul mutatahhirin. Allah sebutkan apa yang dia suka-suka tu. Dia suka. Sahabat Nabi dulu, tuan-puan, antara soalan yang sering dia tanya pada Rasulullah adalah, ya Allah, apa yang Allah paling sukai? Soalan mereka, kan? Apa kata Allah? Kata Rasulullah SAW, ahabbul a'mal ilallahi anfa'uha linnas. Amalan paling baik adalah di sisi Allah, paling disukai oleh Allah adalah yang paling banyak manfaatnya kepada manusia. Jadi ada banyak amalan tersebut. So, tuan-tuan, perempuan kasih sekalian, Masya Allah, tak terasa, tuan-puan, sudah 9.34. Saya mohon maaf kerana terlebih masa kita. Jadi, saya harap tuan-puan kasih sekalian, daripada penerangan saya tadi, tuan-puan dapatkan satu manfaat, satu pencerahan yang menyebabkan tuan-puan bertuah menjadi hamba Allah Subhanahu Wa Taala dan berusaha untuk menjadi lebih baik lagi. Ingat, kita takut pada Allah sebab kita tahu siapa Allah Subhanahu Wa Taala. Takut kita kalau sekiranya kita mengecewakan Allah Subhanahu Wa Taala, sebab dia dah buat baik banyak macam kepada kita. Saudara fillah dikasihi sekalian, itu saja yang saya dapat kongsikan pada kali ini.
Ya. Alhamdulillah, terima kasih Kak Salamah. Sama-sama. Sungguh bermanfaat, alhamdulillah. Kak Nakiah Ladwe, itu sangat bermanfaat, alhamdulillah. Mudah-mudahan saya ingin memberi manfaat sebanyak-banyaknya kepada orang, sebab saya tahu inilah yang akan menjadi bekal saya di hadapan Allah. Allah minta kita semua tuan-puan untuk memberi manfaat. Memberi manfaat sebanyak-banyak. Maka kerja saya nak tu je. Oleh itu tuan-puan, carilah jalan macam mana tuan-puan boleh memberi manfaat pada orang lain. Sebab itu yang akan menjadi terbaik di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Ingat, sebaik-baik amalan adalah amalan yang bermanfaat. Baik, sama-sama semua, Kak Rahimah, Kak Azlina, Kak Norini Syahidin, Kak Jasmine, Kak Syakira, alhamdulillah saya dan abang Yazid dapat rasa bertanggungjawab amanah pilihan. Ya, betul Kak, Kak Syakira, pencerahan yang baik. Jazakallah Kak Tasnim, Kak Wan juga, Kak Tasmiati, Kak Syarifah. Terima kasih Ustaz kerana beri manfaat, alhamdulillah. Tuan Haji Yaakob sama juga, Tuan Haji Basyah sama, Kak Raja Saidatul Akma, Datin Asmahan, kelas yang sungguh menginsafkan, alhamdulillah, semoga demikian. Kak Zaleha juga, iaitu kakak saya Kak Dania, alhamdulillah, Kak Zaleha, Kak Nur Asmahan, Kak Nur Aini, sama-sama, mudah-mudahan kita menjadi lebih baik ke depannya, insya-Allah, menjadi hamba Allah yang lebih bermanfaat dan diridai oleh Allah. Kak Roslin juga, memang takdir dan ketentuan Allah Subhanahu Wa Taala dengan hati yang redha. Terima kasih, betul. Insya-Allah belajar menerima takdir Allah, karena itu memang yang cara yang betul. Kak Farah juga sama Kak, banyak belajar hari ini, alhamdulillah. Kak Emilia Zainun Ismail, sama-sama jazakumullah khairan kathiran. Kak Noliza, syarahan tentang takut buat saya sedih atas apa yang sudah saya lakukan. InsyaAllah, bertaubat insyaAllah Kak, mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala mengampunkan dosa-dosa kita, menyempurnakan kekurangan-kekurangan kita yang lepas. InsyaAllah tak ada yang terlambat. Kita perbaiki diri kita, insyaAllah. Kak Khatijah Mukhtar juga, Kak Raja Fatimah, pencerahan yang baik. Kak Joria, alhamdulillah. Alhamdulillah, Jabasyah, amin amin ya rabbal alamin. Baik, tuan-tuan puan-puan yang kasih sekalian, terima kasih pada semua yang baik dan benar daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Salah silap daripada diri saya sendiri, kepada Allah saya mohon ampunannya, pada kita semua saya mohon kemaafannya. Sekali lagi, saya nak minta tuan-puan yang baik-baik daripada program kita ini tuan-puan kongsikan, yang buruk-buruk tuan-puan simpan. Tolong jangan tuan-tuan puan-puan sebarkan yang buruknya. Alhamdulillah, syukur atas bermanfaat, penjelasan yang sangat jelas dan bermakna. Alhamdulillah. Kak Tati Ali, sama-sama insya-Allah. Jazakumullah khairan kathiran. Saya tutup dengan tasbih kafarah dan surat Al-Asri. Subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.